Hello, ngasih kumang dos yang cina nama video nolah cat nolah sere. Dong ngasih video saya I cycle mang hebat dogi. Mungai teh dog ngasih saya. Saya tu cina cycle lebar kita tu ni. Tu mem jangan jerke ada cycle lebar tu jangan jerke. Dukan tu jangan jerke. Tu papa lagi cili ni. Papa tu jangan jerke. Papa mana kere. Tu lagi ngale kita papa jangan jerke. Ni aku ada yang melakukan ada melakukan poli ada jangan tu. Masak urai lap urai serta ada musim mui semua usur urai. Do mem jangan jerke, korean ada susu jalan susu jangan jerke mem. Do papa tu jangan jerke ni. Ikhang dia. Mama ngasak lemang hebat tu mem susu dengan IT. Mem susu dengan IT hai sakit coba warna. Thorak susu YouTube tak kaji YouTube tak rum. Hai berti YouTube phonerak puni kau, wah anda phonerak puni susu. Itu tu kongdaan ni, ha, nak kongdaan lagi tu, do mem support lagi, jadi kongdaan aku ni, do mem tu sum support review. Kau ini nama bapa tu, isin kira ini lagi lawan fobik tu muka. Kau lagi utara. Kau pasir lagi, do aku pasir lagi. Oh, pagi ke sini cili ni, kau pasir lagi, do ay. Kong itu macam mana kan, gay itu tu. Kong itu macam mana? Dua jikalau ni, bapak pun cili tu, bapak cina, orang tu pernah tahu bagi, orang tu kasih cingi kau yang sahur sahur ni kau. Kau itu kabok kelir ya? Kabok kabok kelir, kabok kelir itu kabok kabok. Ada sih na, kau kiki kagak sih nak kumar sih, mission compound ni kau baru kau kiki kau, mission compound ni lelai sih kau kau ilir ya, compound ni sih, compound ni fajar ni compound sih, sih bagi tu cahiri kuir, cahiri kuir ni sih. क्या मतलब हनुमान हनुमान क्या मतलब जो जंगल से जंगल से अबो क्यों जंगल से मुझे अबो अबो बजा रहा है मुझे जी साल लाइल मुझे लाखों नोर बा जंगल में लिया खंडन कैसी थी मुझे लाइक चास की मुझे लाइक हम लोग में ऐसे मतलब मतलब तुम है तेरे मुझे चली गा Thank you.
begitu ancang gerak tu ancang ngaji ngaji rakyat Maym sakit lagi begitu ancang ngaji rakyat do Maym tinggi ko eh sakit lagi lebih na do ngaji rakyat jemput kena berdua mal ke api ko jadi dua tinggal jangan jadi Maym ko do hai hai begitu Maym. Sakit lagi belum orang, mungkin sudah reka, namun kanam sudah reka, mana hendak kang ber, doa sakit sakit lagi belum orang, sakit ready lagi tu, sakit ready lagi dah, mungkin sudah lagi tu, Maym, sama tang dosis reka, Maym, bye bye.
and the comes of Puggy, Rang Mambo Tobago, Rang Mambo, the Pom Yam, like while the Lamil comes of the Nong Pupan Harina, Donado, Dodi, not say, see the little talk, eh? A tone and the Shila Jenny, Shila Jenny, the Majani, the Sagarica, Amunpoka, the Cook, the Gumambo, Sambuke, and Pope of Manadi, Dukta, Tad, Tad, the Riboko, Sakasi, like an Unmanina to put Tad, the Riboko, you know, Mam. Aji kalau sama lagi isi mic pun lo isi mic tu lagi kau mah biasa ni, memang tu biasa ni.